Ma tipo... Wow, 220. Nak domain macam kau. What? Mana satu lagi headshot. What the fuck? Itu ace. That's ace, bro. Brother. That's ace. Four headshot. Aku dapat bull lagi tenang kan? Amen bro, amen. Single leche. One penis, coming out, coming out. Nak keluar ke bawah. Yeah. Single leche. Hello. Wait, purple, wait. Throwing a grenade. Abs, abs, B, abs, B. Purple, up you. Atas kau. Tree smoky. Nice, man. Hey, man, man. Oi. How many? Hey. Nice. One bell. Belly, belly. One bellies, one bellies. That's one bellies. One leg. Palmer, palmer. Deploying flashbang. Better boy. Throwing flashbang. What the fuck, Opal? Never. One more, let's one palmer, Opal. Oh. Hi, hi, hi. Come, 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 come. Nice. Bomb. Entah. Kena pegang bom sial. Baik, dah tu. Mana kau tahu saya dia naik. Okay, okay, aku nak ada. Apa yang dia buat? Oh. Entah apa. Oh, ya. Kan tu. Oh, oh. Tali om. Tu beli, tu beli. Oh. Di clear ni. Oh eh. Hebat. Flank lah, aku nak flank dia ni dia. Lu tank, lu tank apa. Oh, oh no. Coming, coming. Ni, kat lubang. Oh. Wow. Aku golden. Serius? Oh, sorry, sorry, sorry. Oh, yeah, man. Babi hey, eh. Bro. B, B, B.
rumah depan. Banyak. Tak kena pun sial pantat. Satu lagi bawa, satu lagi. What the fuck? Two jungle. Two jungle. They're playing with me in jungle. Oh, nice. Oh. It's again. One more. Why? Oh, what the? Dude, that guy there. Oh, sorry. City one. Pantatnya Zik. Jangan. Wow. Mati juga dia. Connect out. Oh my. Bash. One jungle. One coming connect. One jungle. Oh. Yeah. Satu game ya.